Okey, hari ini kita nak tengok sikit aktiviti orang di Balok ni. Tengok kedai RM2.10 dah buka dah. Tengok beratur. Ha, tu dia. Beratur. Masing-masing nak si barang. Tapi macam tak buka habis lah. Tak buka semua pintu. Dia kawal juga ni. Berapa orang yang boleh masuk. Okey, depan tu dekat ada kedai bakery tu. Macam ramai juga tu. Beratur tu. Nak cari barang-barang buat biskut, buat kek, buat peraya. DIY tak buka lagi. Maintain tutup lagi. Ha, masuk. Tak ada hal. Ha, tengok. Ha, ini ha, okey lah. Pastikan jarak ah ha, 1 meter ah. Ha. Right. Kita nak cari buah. Buah mangga. Kalau ada buah mangga lah. Ah, tu dia, buah mangga. Let's go. Okay, thank you.